yang dicemari. Masihkah punya bicara menjalinkan yang terpisah? Semarak terus berusaha, pastinya ia akan berjaya. Semerbak harum bingkisan An-Nur, terbangan tinggi ke intifadah. Merentas misi risalah suci, mewangikan taman yang dicemari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, kita syukur pada Allah SWT di hari barakah, yaitu pada hari penghulu hari, yaitu pada hari Jumaat. Kita akan teruskan juga, yaitu satu program Tanyalah Ustaz biar taruh jangan keliru. Kita bersama Al-Fadil Ustaz Dr. Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah. Alhamdulillah, kita syukur lagi banyak pada Allah SWT, kita dibagi kesehatan dan juga kemampuan untuk datang ke rumah Allah SWT, duduk satu majlis, yang mana majlis ini yang telah dibangga-banggakan oleh para malaikat, yang telah dijanjikan oleh Allah SWT. Jadi atas maksud itu, majlis terus sahaja kepada Al-Fadil Timbalan Mufti di Sabah untuk mukadimah. Untuk saja supaya tidak membuang masa, kita terus saja mukadimah beliau. Dengan itu majlis mempersilakan. Tafadhal maskur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi fadlihi tatanazzalul barakati wal khairat wa bi tawfiqihi tatahaqqal maqasid wal ghayat. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس خير وهادي بشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Tuan Pengurusi kita selaku pengurusi Masjid Surau Kampung Sindin, Dato' Haji Sahran, Timbalan Pengurusi Abang Ajmain, Ketua Kampung kita Encik Jailuddin, para muslimin dan muslimat yang dapat hadir bersama-sama kita pada hari ini untuk kita meneruskan program kita, program Tanyalah Ustaz. Begitu juga tidak lupa Ustaz mengucapkan selamat datang kepada para netizen daripada FB, daripada YouTube dan sebagainya, agar sama-sama kita dapat mengambil manfaat daripada program yang kita jalankan ini. Kita cuba berusaha untuk menjawab setiap soalan yang dikemukakan kepada kita. InsyaAllah Ustaz mengharapkan soalan-soalan yang dikemukakan itu dapat dijawab dan jawapannya pula memuaskan hati orang yang bertanya. Jadi lama Ustaz nak jumpa dengan kita punya pengurusin. Hari baru ada, sibuk di KL saja kan. Jadi alhamdulillah malam ni dapat bersama-sama dengan kita. Ya, ni pengurusin. Alhamdulillah, terima kasih daripada mukadimah daripada Al-Fadil Ustaz Dr. Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah.
Sebelum saya teruskan soalan, terlebih dahulu saya ucapkan kedatangan kepada timbalan Surau DQ, Abang Jemain, dan juga seterusnya kepada ketua kampung dan seterusnya kepada semua warga-warga penduduk Kampung Sidil Putata. Untuk makluman semua, program ini kita akan teruskan saja secara langsung di dalam FB biar tahu jangan keliru. Untuk makluman semua, sebelum kita teruskan juga ada beberapa iklan kepada semua peserta-peserta yang mengikut secara langsung FB ini, yang mana pada tahun 2022 DQ telah merancangkan beberapa program juga, namanya yaitu tentang guru-guru yang bertauliah. Kemudian kita akan juga mengambil beberapa pelajar untuk ada tahfiz lah, dan seterusnya. Untuk menampung beberapa program kami telah edarkan beberapa players kami lah untuk perkhidmatan kami telah sediakan, yaitu perkhidmatan korban, hakikah dan sekaligus pada lumda. Jadi sesiapa yang berminat, insyaAllah bolehlah secara PM saya ataupun call dengan saya. Untuk maklumat, kami pun alu-alukan juga ejen-ejen yang berminat. Ya. Jadi untuk tidak berbuang masa, insyaAllah, Fadil apa kabar? Alhamdulillah. InsyaAllah, dan juga semua warga penduduk memandangkan ketiadaan saya, ketua kampung lah yang selalu ambil alih tempat saya. Maklumlah, saya sibuk dengan koperasi Petronas kan. Jadi terima kasihlah di atas semua kerjasama tuan-tuan dan puan-puan yang menjalankan program tersebut. Untuk tidak membuang masa, saya terus saja kepada soalan Al-Fadil, yaitu daripada soalan lelaki yang sudah tertangguh, dan juga sekarang ni kita punya siri yang ke 15 sudah, panjang sudah 15, dan soalan bagi lelaki saja mencacal lebih kurang 200 lebih. Ya, dan juga wanita pun mencaca lebih kurang 100 lebih juga. Jadi nampaknya sambutan daripada orang ramai, alhamdulillah, yang tidak putus-putus memberi kami soalan. InsyaAllah dengan terjawabnya soalan tuan-tuan pun ini pun, InsyaAllah Al-Fadil akan bagi pencerahan yang sebaik mungkin, InsyaAllah. Okey, saya terus saja pada soalan pertama Ustaz, yaitu soalan yang ke-55 daripada kaum Hawa, ya, kaum Adam, insyaAllah, kaum Adam, ya. Yaitu soalannya berbunyi seperti berikut. Assalamualaikum Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji. Saya ada beberapa soalan. Soalan saya berbunyi seperti berikut. Antara urusan rumah tangga bertemu dengan urusan jemaah berbai'ah yang kita turut serta, manakah perkara yang kita utamakan dahulu? Saya ulangkan. Antara urusan rumah tangga bertemu dengan urusan jemaah berbai'ah yang kita turut serta, manakah perkara yang kita utamakan dahulu? Mohon pencerahan Al-Fadil Ustaz. Ya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Berkaitan dengan antara keluarga dengan jemaah ini, yang mana satu yang harus kita utamakan? Harus kita tahu bahawa keluarga kita merupakan satu kewajipan kepada kita. Bagi suami, keluarga itu merupakan satu kewajipan. Manakala jemaah yang kita ikuti di luar itu merupakan sunnat sahaja ataupun sunnah, sebab dia secara berjamaah. Jadi artinya di sini antara keluarga kita dengan jemaah, kita harus pentingkan ke keluarga. Memang kadang-kadang ada bai'ah yang tertentu di dalam satu-satu jemaah, tapi kita kena tengok bai'ah tersebut. Apakah bai'ah itu isi-isi dia tidak bercanggah dengan syariat Islamiyah? Sekiranya bai'ah tadi ataupun syarat-syarat di dalam jemaah itu dia tidak bercanggah dengan syariat Islamiyah, maka kita boleh laksanakan, kita boleh ikut. Tapi kalau dia bercanggah dengan syariat Islamiyah, contohnya
apabila kita tidak keluar mengikut jamaah, menyebabkan contohnya kita tertalak dengan isteri kita, ini merupakan sesuatu yang diharamkan di dalam Islam. Jadi bai'ah yang semacam ini bercanggah dengan syariat Islamiah. Di dalam ayat Al-Quran dalam surah At-Tahrim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijarah." Wahai orang-orang yang beriman, jaga diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Tidak diterangkan di dalam ayat itu kita disuruh untuk menjaga berjamaah, tapi kita disuruh untuk menjaga kita punya ahli keluarga daripada api neraka yang bahan bakarnya adalah batu-batu dan manusia sendiri yang dijadikan bahan bakar. Alaiha malaikatun ghiladun syidadun la ya'sun Allah ma amarahu. Yang mana para malaikat yang bertugas untuk menjaga api neraka tadi tidak ada kesian pada kita pada waktu itu. Artinya di sini untuk kita menyelamatkan keluarga kita, maka kita mestilah mengutamakan ke keluarga dahulu. Sebab itu di dalam satu hadis Nabi SAW ada bersabda, dia mengatakan, Innallaha sa'ila kullu ra'in amma istara'ahu ahafidha dhalika am duyya hatta yus'alu ar-rajul an ahli baitihi. Yang mana dimaksudkan di dalam hadis ini bahawasanya Allah Subhanahu wa taala itu menyual setiap pemimpin. Yang kita maksudkan dengan pemimpin di sini bukan pemimpin di peringkat yang tertinggi ataupun yang besar-besar ini. Hatta kepimpinan dalam rumah tangga pun itu dinamakan pemimpin juga. Suami menjadi pemimpin kepada isteri dan anak-anaknya. Isteri menjadi pemimpin kepada anak-anaknya. Allah SWT akan tanya mereka ini tentang kepimpinan yang mereka lakukan. Termasuklah ibu dan ayah. Adakah mereka ini menjaga kepimpinan tersebut ataupun cuma membiarkannya sahaja? Ini akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat nanti. Begitu juga seorang laki-laki dia kata akan ditanya mengenai kepimpinannya. Maka kalau kita tidak bertanggungjawab terhadap kepimpinan tersebut, nayalah kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab kepimpinan di dalam keluarga ini besar. Kita harus menjaga anak kita daripada terlibat dalam benda-benda yang tidak sehat. Lepak sana sini, minta maaf Ustaz, pergi disco, terlibat dalam benda-benda yang ganja, ini syabu dan sebagainya. Sekiranya anak kita macam begini, maka kita akan dipertanggungjawabkan di hari akhirat nanti. Yang utama yang akan ditanya dalam soal tersebut adalah si suami, kemudian baru si isteri. Sebab itulah di dalam satu hadis yang lain Nabi SAW bersabda, "Kafa bil mar'i isman ayyuti'a man yaqudu." Celakalah bagi seseorang itu akan mendapat dosa dia disebabkan dia tidak menjaga hak-hak orang yang berada di bawah kepimpinannya. Jadi maksud di sini bahawa yang paling utama antara keluarga dengan jemaah adalah keluarga. Sebab keluarga ini diwajibkan kita untuk menjaga mereka agar terhindar daripada api neraka nanti. Jadi artinya terhindar daripada api neraka, amalan-amalan yang mereka lakukan di atas muka bumi ini mestilah amalan-amalan yang menurut syarak, mengikut perintah Allah SWT dan mengikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Kalau terkeluar daripada situ, maka ayah dan ibu akan dipertanggungjawabkan terhadap kesalahan yang dilakukan oleh anak-anak mereka ketika mereka masih kecil lagi, tidak dididik secara Islam. Ya. Alhamdulillah. Syukur Allah SWT. Jelaslah dengan soalan tadi tentang kepimpinan keluarga lah, keutamaannya Ustaz. Ya. Okey, kita balik kepada soalan bagi wanita lah, ya Ustaz. Soalan yang ke-41. Banyak sudah. Soalannya seperti berikut. Assalamualaikum Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji. Soalan saya berbunyi seperti berikut. Adakah isteri yang pernah diselingkuh tidak dapat mencium bau syurga walaupun suami telah memaafkan semua kesalahannya?
Saya ulangi soalannya seperti berikut. Adakah istri yang pernah selingkuh tidak dapat mencium bau surga walaupun suami telah memaafkan semua kesalahannya? Mohon pencerahan Al-Fadil, Ustaz. Ya, terima kasih di pengurusi. Selingkuh ini satu perkara yang amat berat di dalam agama kita. Memang berat sangat selingkuh ini, sebab dia termasuk dalam perkara yang zina. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Isra ayat yang ke-23, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa la taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kata Allah Subhanahu wa taala, jangan kamu dekati perkara-perkara yang mendorong kamu kepada zina. Sesungguhnya itu perkara yang amat dibenci dan amat keji. Begitu juga di dalam satu ayat dalam surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu minhuma mi'atu jalda. Fajlidu kullu minhuma mi'atu jalda. Wa la ta'khudhukum ra'fatan bihima fi dinillah. In kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir. Disebutkan di dalam ayat tadi, orang-orang perempuan yang berzina, orang-orang laki-laki yang berzina, maka sebutlah mereka itu 100 kali. Dan jangan ketika kamu melakukan sebatan kepada mereka ini, kamu tu ada perasaan belas kasihan kepada mereka. Sebab mereka ini melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala, apabila kita melakukan hukuman kepada mereka, mestilah tidak ada perasaan belas kasihan kepada mereka, sebab mereka ini melanggar perintah Allah. Di dalam ayat tadi juga disebutkan az-zaniyatu, artinya orang perempuan yang dulu disebutkan, kemudian baru laki-laki. Kenapa perempuan disebutkan dahulu di dalam ayat itu, bukan laki-laki? Sebab perempuan inilah yang menggoda laki-laki untuk suka kepada dia. Dan minta maaf Ustaz kalau ada yang kaum wanita tersinggung. Bukan maksud Ustaz untuk menyinggung, tapi kebiasaannya kita tengok sekarang keadaan masyarakat kita, kan siapa ni yang buka-buka aurat ini? Yang buka-buka aurat, tayang sana, tayang betis sana, tayang ni kaki sana, tayang rambut sana, rambut gerbang-gerbang, macam-macam lah. Kan? Jadi laki-laki ni faham-faham lah ya Allah. Kan kalau sudah menengok yang perempuan yang pakai-pakai macam begitu tu, kan siapa yang kadang-kadang mau tahan itu? Iman je, Ustaz. Ya, tidak tahan juga itu pengurusi. Kan? Jadi masalah kepada kaum laki-laki. Jadi sebab itulah yang disebutkan di dalam ayat itu perempuan dulu. Sebab perempuan ni yang menarik laki-laki untuk melakukan zina. Cuba lah kalau perempuan tutup aurat. Kan? Tidak mungkin insya Allah tidak akan berlaku kepada perempuan itu perkara-perkara yang tidak diingini di dalam masyarakat kita. Kalau perempuan semuanya tutup aurat, mana ada kita nampak sesuatu yang mungkin menarik kita kepada dorang, kan? Yang mungkin tersembunyi lah. Tapi ini kalau yang terang-terang yang semacam gini, aduh ini payah kita ni, gila kepala kita ni. Nampak terang-terang itu, kan? Sesuatu yang menarik kepada dorang. Pakaian pun, Masya Allah, pakaian yang orang kata yang sendat, menampakkan bentuk tubuh badannya. Ini payah jadi satu masalah kepada laki-laki apabila perempuan yang semacam begitu. Begitupun kita kembali kepada soalan tadi. Dia kata apabila seorang perempuan telah melakukan selingkuh kepada suami dia, macam mana keadaan dia? Adakah dia ini akan dimasukkan ke dalam neraka walaupun dia meminta ampun kepada suami dia? Ada dua keadaan di sini. Yang pertama, seorang perempuan itu apabila dia melakukan selingkuh, dia bertaubat dengan taubat nasuha. Benar-benar bertaubat. Dia minta ampun kepada suami dia. Dia mungkin ini khilaf dalam benda ini, minta maaf, minta ampun, dan dia berubah, keadaan dia berubah. Kalau dulu macam minta maaf kata orang jalan, sekarang okey, jadi muslimat sikit pakai tudung dan sebagainya. Kalau yang semacam begini,
Kalau laki-laki itu ingin menerima isteri dia kembali setelah dia mengakui kesilapan yang dia lakukan ketika mengadakan selingkuh dengan laki-laki lain, maka si suami tidak boleh menceritakan keaiban yang si isteri lakukan. Tidak boleh benda-benda itu diungkit kembali sebab itu akan meruntuhkan rumah tangga nanti. Yang kedua, si isteri tadi dia beritahu suami dia mengadakan selingkuh, tapi tidak ada perubahan di dalam dirinya. Pengurusi. Jadi bila tidak ada perubahan di dalam diri perempuan itu, ada dua pilihan kepada suami. Sama ada dia mau teruskan ataupun dia ceraikan dia punya isteri. Sebab harus kita ingat si suami ini sayang macam mana pun kita kepada isteri kita. Tapi kalau isteri kita tidak mau berubah, sesudah kita bagi nasihat, kan, maka kata Nabi SAW, salah satu la yanzurullahi ilaihim yaumul qiyamah, tiga golongan ni yang mana Allah SWT tidak akan memandang kepada mereka pada hari kiamat. Siapa dia? Al-aq liwalidaini, orang yang melakukan derhaka kepada kedua orang tua dia. Al-mar'atu al-mutarajjilah, perempuan yang bersifat seperti laki-laki ataupun laki-laki bersifat seperti perempuan yang lembut-lembut itu, polisi. Dan yang ketiga ad-dayus, laki-laki yang dayus. Siapa laki-laki yang dayus ini? Alladhi yaqiru fi ahlihi al-khabas, iaitu dia tidak kisah dia punya keluarga melakukan keburukan maksiat. Ya, pengurusi. Jadi yang macam begini, dayus ini jaga, bahaya. Jadi sebaiknya orang laki-laki mengambil keputusan yang tegas. Kalau isterinya tidak mau berubah juga, ceraikan. Bukan satu perempuan, banyak perempuan yang lain yang kita boleh kahwin, dan mungkin kita boleh bentuk dia berdasarkan keinginan kita, iaitu kepada syariat Islamiah. Sebab Allah SWT berfirman, az-zani la yankihu illa zaniyatan aw musyrikatan, waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw musyrikun, wa hurima dzalika 'alal mu'minin. Yang artinya di sini Allah SWT mengatakan orang laki-laki yang berzina tidak akan dia kahwin itu melainkan kepada perempuan yang berzina juga, ataupun perempuan yang musyrik. Dan perempuan yang berzina itu tidak akan dikahwini dia kecuali laki-laki yang berzina dan perempuan yang musyrik. Dan kedua-dua mereka ini, laki-laki yang berzina dan perempuan yang berzina, diharamkan ke atas orang-orang Islam, orang-orang Islam yang beriman. Jadi artinya di situ, kalaulah isteri kita tidak ikut cakap kita, tidak mau juga berubah, lepaskan sahaja dia. Jadi perempuan sekiranya dia ingin mendapat taubat, dia ingin mendapat kemaafan daripada suami dan daripada Allah SWT, agar dia nanti di hari akhirat tidak dihumban ke dalam neraka, haruslah melakukan taubat yang sungguh-sungguh, berusaha ataupun cuba sedaya upaya untuk mengubah dirinya dan tidak lagi melakukan perkara yang sedemikian yang ditinggal di syarak. Ya. Alhamdulillah, soalan daripada kaum wanita tadi juga. Jadi saya minta kita ambil iktibarlah kepada kaum lelaki dan juga wanita lah. Dengan adanya pencerahan tadi, semua kita dapat iktibar, insyaAllah. Kita atasi ataupun kita dapat war-warkan kepada kawan-kawan kita ya, yang sudah terlanjur ni, tolonglah nasihat insyaAllah. Kita terus saja soalan kepada kaum lelaki, Ustaz. Soalan yang ke-56, Ustaz. Assalamualaikum Al-Fadil Ustaz. Saya di sini ada soalan. Soalan saya seperti berikut. Siapa yang wajib kita nafkahi dahulu? Ibu bapa atau anak dan istri? Saya ulang. Siapakah yang wajib kita nafkahi dahulu? Ibu bapa, anak dan istri. Mohon pencerahan Al-Fadil Ustaz. Ya. Di sini dia lebih tertumpu kepada tanggungjawab seorang laki-laki.
kepada arah mana dia, kepada ibu dia ke, ataupun kepada isteri dia, ataupun kepada anak-anak dia. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Jabir, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada mengatakan, "Idza kana ahadukum faqira, falyabda bi nafsihi, fa in kana lahu fadlun fa 'ala iyalihi, wa in kana lahu fadlun fa 'ala qarabatihi." Yang mana di dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menerangkan, sekiranya salah seorang daripada kamu tu miskin, maka perkara yang wajib dia infak dulu dirinya sendiri. Kalau kita miskin, kita nak infak kepada diri kita sendiri, mati juga kita tu. Dalam makan, dalam minum, diri dia sendiri tu. Yang kedua, barulah dia punya keluarga yang terdekat dengan dia. Artinya isteri dia, anak-anak dia. Isteri dia dan anak-anak dulu kena utamakan. Nanti kita sebut satu kata-kata daripada Syekh Wahab Az-Zuhaili mengenai benda ini. Yang ketiga, barulah kau kerabat dia. Jadi artinya di situ mesti diutamakan dulu diri sendiri. Kemudian baru isteri dan anak-anak. Kemudian baru kaum kerabat dia. Kaum kerabat ini termasuklah ibu dan bapa dia. Sebab ibu dan bapa dia bukan tanggungjawab dia satu orang. Tanggungjawab adik-beradik yang lain juga. Di dalam kata-kata Wahab Zuhaili, dia kata, "Idza ta'addada mustahiqu an-nafaqa." Idza ta'addada mustahiqu an-nafaqa wa lam yakun lahum illa qaribun wahidun fa in istata'a an yunfiqa 'alaihim jami'an wajaba 'alaihi infaq. Dia katakan, sekiranya orang yang perlu ditanggung itu banyak, kemudian mereka tidak ada yang menanggung mereka kecuali satu orang sahaja, yang laki-laki ini, kan, macam mana keadaannya? Dia kata sekiranya dia mampu untuk menanggung mereka semua, wajib dia tanggung. Wajib dia, adanya isteri dia, anak-anak dia, ibu bapa dia, wajib dia tanggung. Fa in lam yastati, tapi sekiranya dia tidak mampu, bada bi nafsihi, summa bi waladihi as-saghir aw al-unsa aw al-ajiz. Dia kata kalau dia tidak mampu, diri dia sendiri dulu, kemudian baru anaknya. Anaknya sama ada laki-laki ataupun perempuan ataupun yang kurang upaya. Summa bi zaujati, kemudian barulah isteri dia. Nampak situ di kata-kata ini pun memberikan satu gambaran kepada kita bahawa yang suami tadi yang perlu ditanggung yang paling utama selain daripada diri dia ialah diri anak-anak. Isteri pun diletak yang kedua. Begitu besar tanggungjawab seorang suami kepada anak dia. Sebab anak kalau nak makan mati juga. Isteri mungkin boleh berusaha. Tapi anak-anak macam mana? Mereka tidak ada kudrat ataupun upaya untuk mencari kehidupan. Jadi di situ ditekankan bahawa kaum kerabat ini jatuh di tempat yang ketiga. Anak dulu, isteri baru ibu bapa. Begitu di dalam Islam. Minta maaf, kita bukan tidak mengutamakan ibu bapa, tapi apabila dia sudah ada tanggungjawab, mesti anak dulu, isteri baru ibu bapa. Itu yang dinukilkan di dalam hadis Nabi SAW. Ya. Alhamdulillah, cantiknya Islam, kan? Dia ada satu sistem. Ya, jadi kepada para peserta dan juga warga kampung dapat ambil tiba insyaAllah. Okey, sebelum saya teruskan soalan ini terus kepada wanita lagi, minta semua warga kampung Putatan ni kita inilah beberapa soalan. Kita pun bagi buka kepada soalan pada tuan-tuan dan puan-puan, ya. Secara langsung juga kita minta pada malam ni, ya. Jadi semoga orang di dalam peserta pun dengar soalan kita dan dijawab oleh Al-Fadil juga secara live juga. Jadi tuan-tuan boleh suarakan insyaAllah. Sementara saya teruskan saja soalan daripada wanita yang soalan seterusnya Al-Fadil adalah soalan yang nombor 42. Soalannya berbunyi seperti berikut. Assalamualaikum Al-Fadil, Ustaz Dr. Tuan Haji. Saya ada satu soalan yang berbunyi seperti berikut. Wanita makruh
berziarah ke makam orang tua ataupun sanak saudara, tapi disunatkan berziarah ke makam para nabi, wali, syekh ataupun kiai. Betulkah? Menghairankan dan apa bezanya? Saya ulangi soalannya seperti berikut. Wanita makruh menziarahi makam orang tua ataupun sanak saudara, tapi disunatkan berziarah ke makam para nabi, wali, syekh ataupun kiai. Betulkah Ustaz? Menghairankan dan apa bezanya? Mohon pencerahan Al-Fadhil Ustaz. Ya. Masih. Ustaz pun kurang pasti juga daripada mana dia dapat hadis itu ataupun ayat itu. Sebab yang Ustaz tahu dia tentang hadis ini, memang Nabi SAW di peringkat permulaan dia, Nabi SAW melarang untuk dia menziarahi kubur. Memang dilarang oleh Nabi SAW. Kuntu nahitukum an ziyaratil qubur fazuruha fa innaha tuzakkiru bil akhirah. Di peringkat permulaan Nabi SAW melarang umat Islam pada waktu itu untuk menziarahi kubur disebabkan mereka melakukan perkara-perkara yang menyebabkan orang yang dikubur sendiri tersiksa. Dorang meratap, kadang-kadang tu bawa makanan ke dalam kubur, di kawasan kubur. Kalau Ustaz ingat sewaktu Ustaz di Morocco lah. Waktu Ustaz di Morocco, Ustaz tengok kawasan rumah satu dekat kubur. Kawasan rumah satu, tapi tidak dekat sangat, tapi dekat kubur. Sebab di belakang tu ada lagi rumah. Tapi kalau kita mau jalan ke pasar mesti melalui kubur. Jadi kadang-kadang adat orang Arab Morocco ni pada hari Jumaat, durang kebiasaannya memeriahkan kubur itu di pengurusi. Ya, durang ada jualan-jualan di situ, ada roti apa semua. Kemudian benda-benda ini dibawa di kubur. Tidak tahu nama ya tu makan roti ke atau sebagainya. Kita pun tak tahu. Jadi perkara-perkara yang semacam begini, inilah yang dilarang di peringkat permulaannya Islam. Sebab Nabi SAW tidak mau perkara-perkara khurafat berlaku di dalam masyarakat. Tapi apabila benda itu sudah mulai terhapus, Nabi SAW menyuruh para sahabat, kaum muslimin pada waktu itu untuk menziarahi kubur. Sebab dengan kita menziarahi kubur ini akan mengingatkan kita ke arah kematian. Akan mengingatkan kita tentang hari kiamat. Dan tidak dijelaskan di dalam hadisnya. Hadisnya sahih, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Tidak dijelaskan dalam hadis ini tentang apakah ziarah kubur itu untuk laki-laki ataupun untuk perempuan saja. Tidak ada. Artinya dia umum. Nabi SAW suruh kita untuk menziarah kubur umum. Artinya laki-laki pun boleh, perempuan pun boleh. Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, satu ketika dia menziarahi kubur saudaranya Abdurrahman bin Abi Bakar. Seorang sahabat namanya Abdullah bin Abi Al-Mulkiyah nampak ini Aisyah. Jadi lalu dia bertanya, "Ya Ummul Mukminin, min aina akhbarti?" Wahai Ummul Mukminin, kau daripada mana? Dia tanya. Dia kata Aisyah radhiyallahu anha, dia kata, "Min qabri akhi Abdurrahman bin Abi Bakar." Aku datang daripada bekas menziarahi kubur saudaraku Abdurrahman. Lalu dia mengatakan, "Alaysa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an ziyarat al-qubur?" Bukankah Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang untuk menziarahi kubur? Kata Aisyah, "Na'am, iya. Walakin amarna bi ziyaratiha." Kemudian dia menyuruh kita untuk menziarahi kubur. Dan Aisyah radhiyallahu anha, sekiranya dia ingin menziarahi kubur, dia bertanya kepada Nabi SAW, "Ya Rasulullah, kaifa aqul idza zurtu al-maqabir?" Wahai Rasulullah, apa yang patut aku katakan ketika aku menziarahi kubur? Kata Nabi SAW, "Quli assalamu ala ahli diyar minal mu'minin wal mu'minat. Yarhamallahu al-mustaqdimin minna wal mustaakhirin." Yang mana di dalam hadis ini Aisyah bertanya kepada Nabi SAW apa sepatutnya yang diucapkannya ketika dia
masuk ke kubur ataupun menziarah kubur. Kata Nabi SAW katakan Assalamualaikum kepada ahli kubur yang terdiri daripada orang lelaki yang beriman dan orang perempuan yang beriman. Semoga Allah SWT memberikan rahmatnya kepada orang yang terdahulu daripada kita dan orang yang akan datang kemudian. Lalu berdasarkan kepada hadis tadi yang kita sebutkan tadi, ulama berbeza pendapat mengenai perempuan untuk menziarahi kubur. Umumnya ulama-ulama seperti Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah dengan Hanabilah mengatakan tidak ada hadis yang jelas menerangkan bahawa menziarahi kubur itu dilarang untuk kaum perempuan. Sebab Aisyah radhiyallahu anha ketika Nabi SAW sudah meninggal dunia, Aisyah pergi menziarahi kubur Al-Baqi'. Kubur Baqi', Aisyah pergi menziarahi kubur Baqi'. Sedangkan Aisyah pada waktu itu masih muda lagi. Jadi kata para ulama tidak ada menunjukkan larangan terhadap perempuan untuk menziarahi kubur. Sama juga dalam punya keadaan denganlah laki-laki. Tapi Hanafiyah, terutamanya Syekh Ar-Ramli dengan Syekh Ibnu Abidin, dia mengatakan dibezakan perempuan tua dengan perempuan muda. Perempuan tua boleh ziarahi kubur. Mungkin kan mau mati di Malaysia. Dan perempuan muda dia kata makruh. Hukumnya makruh, boleh berziarahi tapi makruh. Artinya makruh itu sebaiknya dia tidak menziarahi. Jadi artinya di sini walaupun terdapat perbezaan pendapat di kalangan para ulama, tapi jumhur ulama mengatakan dibolehkan untuk kaum perempuan, tidak kira laki-laki atau tidak kira ini yang muda ataupun tua, menziarahi kubur. Tidak ada halangan sebab tidak ada hadis Nabi SAW yang jelas melarang kaum perempuan untuk menziarahi kubur. Ya. Alhamdulillah, indahnya Islam kan, dengan adanya penerangan daripada Al-Fadil tadi itu, dengan penerangan, dengan hadis, dengan dalil, dengan empat mazhab tadi kita jelaslah, ya, dapatlah terjawab soalan-soalan tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sebelum saya buka kepada soalan daripada warga kampung Butatan ini, jadi saya minta sebelum bagi soalan, bagi nama dulu lah, ya, bagi nama, dan lepas itu daerah mana, kemudian terus saja soalan. Hari ini kita live supaya audiens pun boleh nampak cara kita secara live untuk bertanya soalan. Sebelum saya utarakan, saya terus saja lagi satu soalan daripada kaum lelaki lah, Ustaz, ya. Oke, soalannya soalan yang ke-57. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Al-Fadil Ustaz. Saya ada soalan. Soalannya seperti berikut. Kalau anak lelaki itu diminta untuk balik kampung oleh ibu, tetapi dalam masa yang sama ibu mertua juga memintanya untuk balik kampung, terus balik di mana dulu? Adakah dalil yang boleh menjawab persoalan ini? Saya ulang, soalannya seperti berikut. Kalau anak lelaki itu diminta untuk balik kampung oleh ibu, tetapi dalam masa yang sama ibu mertua juga memintanya untuk balik kampung, perlu balik di mana dulu? Adakah dalil yang boleh menjawab persoalan ini? Mohon pencerahan Al-Fadil Ustaz. Terima kasih. Ya. Berkaitan dengan ibu sendiri, dengan ibu mertua, dia punya kedudukan di dalam Islam berbeza. Kedudukan ibu mertua dengan ibu kita sendiri di dalam Islam berbeza. Kalau laki-laki patut dia utamakan ibu dahulu. Berdasarkan kepada hadis Nabi SAW, man ahaqqun nasi bihusni sahabati. Seorang sahabat bertanya, wahai Rasulullah, siapakah yang paling berhak untuk aku menghormati dalam kehidupanku ini? Kata Nabi SAW, ummuka, ibu kau. Kemudian dia bertanya lagi, summa man? Summa ummuka.
Semua muka disebut Nabi SAW sebanyak tiga kali baru jatuh kepada bapa dia. Para ulama mengatakan berdasarkan kepada hadis ini, seorang ibu kandung dia mempunyai kedudukan yang tinggi, derajatnya di sisi seorang laki-laki. Lalu bagaimana pula dengan ibu mertua dia? Ibu mertua dia tidak seperti ibu dia. Ibu dia bila disuruh dia kena taat. Tapi ibu mertua dia bila disuruh dia tak perlu taat. Dia cuma perlu melakukan kebaikan kepada ibu mertua dia. Sebab kebaikan yang dia lakukan kepada ibu mertua dia merupakan juga salah satu kebaikan yang dia lakukan kepada isteri dia. Jadi harus kita tahu bahawa kedudukan ibu kita dengan ibu mertua kita sama. Ibu kita yang paling tinggi derajat dia. Kemudian bapa kita. Ibu mertua kita cuma dia sebagai orang kata kita hormati. Kita melakukan kebaikan kepada dia. Tapi bila ibu menyuruh dan ibu mertua juga menyuruh, kita tidak boleh mail ataupun cenderung kepada ibu mertua, kena ibu kita sendiri. Sebab di dalam ayat Al-Quran dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-54 Allah SWT pun firman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sahra wa kana rabbuka qadira. Dia mengatakan Allah sungguhnya Allah SWT yang menjadikan daripada air mani ini manusia dan menjadikan mereka itu nasaban, artinya keturunan yang dekat, dan kemudian perkawinan. Artinya di situ di dalam ayat ini Allah SWT menyebutkan dulu keluarga yang dekat dengan kita. Kemudian lepas itu baru orang yang ada percampuran dengan kita melalui perkawinan. Artinya termasuk ibu ni mertua kita, ini bapa mertua kita, ni ipar kita dan sebagainya. Tapi apabila dicantumkan kedua-dua ini, yang mana harus diutamakan ialah keluarga kita terlebih dahulu, barulah keluarga isteri kita. Begitu di dalam Islam diajarkan kita. Ya. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT di atas pencerahan Al-Fadhil tadi. Begitu sistem Islam itu indah kan. Jadi harapan jawaban kepada persoalan tadi terjawab insyaAllah. So, okay, kita buka kepada warga daripada warga Kampung Muluk Putatan insyaAllah ya. Jadi sebelum kita ajukan beberapa soalan, kita bagi peluang kepada Fadil ni untuk berehat sementara lah ya. Untuk kenalah, orang bilang bukan kopi-kopi, tapi inilah air sifat kita pada hari ini insyaAllah. Jadi kepada warga Putatan insyaAllah bersedialah dengan soalan yang kita bagi insyaAllah. Dengan itu kita berehat sementara insyaAllah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita syukur lagi pada Allah SWT. Masih lagi berada di rumah Allah SWT, yaitu majlis ilmu. Nah, yang mana kita tahu majlis ilmu ini ya Allah dibangga-banggakan oleh Allah SWT. Para malaikat akan berdoa-doakan kita insyaAllah. Jadi kita terus saja daripada soalan daripada orang awam. Dimintalah soalan daripada orang awam, dan ini ada keperluan lah, ya. Kita bagi peluang ke penduduk tempatan untuk menyanyikan beberapa soalan, insyaAllah. Dan itu majlis mempersilakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Al-Fadhil Ustaz dan Tuan Pengerusi. Saya Dayana daripada Ketiau. Saya ada soalan. Kebetulan UQ ada mengiklankan package ibadah di Mekah, antaranya akikah. Jadi saya ada soalan kaitan dengan akikah. Soalannya, bolehkah orang tua, yakni ibu bapa yang telah meninggal, diakikahkan? Itu soalannya. Terima kasih. Alhamdulillah, soalannya berpandu kepada iklan DQ itulah, kan? Di mana DQ telah mengiklankan beberapa perkhidmatan lah kepada orang awam untuk memudahkan kita untuk menunaikan hajat-hajat kita, dan juga tunaikan kepada arwah-arwah, yaitu bab tentang hakikah, korban dan juga badal. Kalau boleh kasih masuk sekali lah Ustaz dengan iklan tersebut. Dengan itu majlis terus saja kepada pencerahan Al-Fadhil. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berkaitan dengan akikah ini perlu kita tahu terlebih dahulu sebelum kita menjawab soalan itu tentang hukum akikah. Hukum akikah di dalam Islam adalah sunat muakkad. Artinya sunat yang sangat-sangat dituntut apabila anak kita lahir. Berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin marhunun bi aqiqatihi yuzba anhu yawma sabi'ihi wa yuflaq wa yusamma. Yang mana di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan setiap anak yang lahir itu dia terhutang, tergadai dengan akikah yang akan dilakukan. Akan dilakukan kepada dia sembelihan pada hari yang ketujuh. Yang mana di dalam hadis yang lain bahawa lil waladi syatani walil jariyah syatun. Yang mana di dalam hadis lain Nabi SAW mengatakan bahawa bagi anak laki-laki 2 ekor pengurusi, bagi anak perempuan 1 ekor. Tapi adakah sekiranya kita tidak mampu untuk melakukan penyembelihan untuk akikah anak laki-laki kita 2 ekor, kita tidak boleh sembelih 1 ekor, mau 2 ekor kambing juga tidak boleh, tidak ada masalah. Kalau kita tidak mampu untuk sembelih 2 ekor kambing, sembelih 1 ekor pun tidak ada masalah. Kita mengatakan bahawa akikah ini suatu yang sunat muakkad, sunat yang dituntut. Kenapa? Untuk menzahirkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, pada hari yang ketujuh itu disembelihkan untuk anak itu dia kambing. Kemudian dicukur dia punya kepala ini, dan mana rambut itu kemudian akan ditimbang dengan emas, dan hasil daripada timbangan itu berapa harganya itulah akan disedekahkan kepada fakir miskin. Dan yang ketiga, diberikanlah nama. Ini tujuan akikah. Tujuan akikah untuk kita menzahirkan kesyukuran ke atas nikmat Allah SWT yang telah memberikan kita rezeki anak. Anak ini bukannya senang. Kadang-kadang ada orang kahwin sampai 5 tahun sampai 10 tahun pun dah ada anak. Ini pengusi. Jadi syukur kita sudah dibagi anak ini menzahirkan rasa kesyukuran kita. Lalu bagaimana had tempoh akikah itu dilakukan? Adakah apabila ini anak kita sudah besar, dia belum diakikah? Ya? Boleh dia melakukan akikah untuk diri dia sendiri? Ulama berselisih pendapat mengenai perkara ini. Ulama bagi mazhab kita Imam Syafi'i dengan mazhab
mazhab Imam Hanafi, dia mengatakan apabila anak tadi sudah sampai umur akil balik, tidak payah. Tidak payah. Sudah umur akil balik. Kan? Tapi bagi mazhab ulama ini Maliki dengan Hambali boleh juga dia kata. Tidak masalah. Boleh juga. Jadi bagi orang yang mati ini, kan tidak payah. Sudah mati juga. Kan? Kita tujuan ini untuk melahirkan kesyukuran kita. Kata Ustaz. Jadi kalau orang yang mati ini apa lagi mau disyukur? Astagfirullah. Jadi ini satu benda yang kadang-kadang mengelirukan masyarakat kita. Masyarakat kita tidak faham benda ini. Sebab itu ada yang anak perempuan kata Ustaz, ulama berselisih pendapat. Ulama Syafi'i dengan Hanafi mengatakan cukup umur anak itu akil balik. Kalau dia sudah akil balik, tak payah dibuat akikah lagi. Bagi mazhab Imam Hambali dengan mazhab Imam Maliki, boleh juga dia mau melakukan, dia kata. Dapat. Jadi dalam perkara ini terpulang kepada kita, kan kalau yang masih hidup ini mau melakukan akikah, silakan. Tapi yang sudah mati itu tak payahlah mengurusi. Tidak ada kesyukuran lagi itu. Itu artinya kita sepatutnya kita mendoakan kepada dia, bukan kita bersyukur ke atas kematian dia. Payah pula. Kita seolah bersyukur pula ke atas kematian orang. Aina mau ngawal. Alhamdulillah, terjawab insyaallah hakikat tadi itu. Jadi berkenaan pasal penjelasan daripada mazhab, 4 mazhab tadi itu dimudahkanlah. Kita kena berterima kasih pada Allah SWT kena dizahirkan seorang anak kan, kita kena bersyukurlah dari atas kemampuan kita juga lah. Jelas penjelasan daripada Al-Fadhil tadi. Jadi kita terus soalan yang kedua, kita bagi kepada warga penduduk kampung Hutatan nih, ya. Dengan itu persilakan. Assalamualaikum Ustaz Fazil. Cuma pengurusi Masjid Gua Kampung Sendil. Saya ada satu soalan saja di sini. Oke, selalu kita pergi sembahyang Jumat sembahyang Jumat. Lepas itu Ustaz memberi khutbah. Oke. Beri khutbah yang disiring kita itu ataupun kita bercerita tidak mendengar khutbah, ada lagi separuh tidur. Apa hukum dia Ustaz? Mohon pencerahan dari Ustaz. Terima kasih. Alhamdulillah, soalannya bab sembahyang Jumat ya Al-Fadhil Ustaz. Jadi yang selalunya khutbah tu mengatakan kan, saya rasa penerangan ini biar Al-Fadhil untuk menjelaskan insyaAllah. Ini soalannya lebih kepada bab sembahyang fardu Jumat kan, insyaAllah. Yang itu saya terus saja kepada Al-Fadhil untuk pencerahan. Terima kasih. Di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada bersabda, yang mana hadis ini pun menjadi perselisihan di kalangan para ulama. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, man qala li sahibihi yawm al-jum'ati wal khatib ala al-minbar fala taqul uskut atau sah. Man qala dzalika fala jum'ata alaihi. Artinya di dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, jangan kamu katakan ketika khatib di atas mimbar, diam kalau kawan kamu bercakaplah. Kan kalau kita kawan kita bercakap, diam. Dan kita cakap sama dia begitu, dia bercakap, kita cakap diam. Jangan kita cakap macam itu. Sebab cakap macam itu pun seolah-olah kita ni lagha. Artinya melakukan satu perbuatan yang sia-sia. Maka siapa yang melakukan demikian, la jum'ata alaihi, tidak ada Jumat baginya. Jadi ulama berselisih pendapat. Yang dimaksudkan la jum'ata alaihi, yang dimaksudkan di dalam mazhab Imam Syafi'i, la jum'ata alaihi artinya dia tidak ada Jumat baginya. Artinya Jumat pada waktu itu kosong. Seolah-olah dia tidak menunaikan Jumat. Mazhab Imam Syafi'i kita tahu. Syafi'i seperti mana yang kita tahu, dia orang yang keras. Tapi di dalam mazhab yang lain, Hanafi mengatakan la jum'a alaihi, yang dimaksudkan di situ
Jumaat dia punya pahala Jumaat tu kurang. Jadi ulama berselisih pendapat mengenai masalah ini. Kalau orang yang tidur itu dalam Jumaat kan, kalaupun kita nak bercakap, terpulanglah kepada dia. Kan kalau kita mau quit pun kata orang, kan takkan dia nak faham juga. Kan takkan dia nak faham kalau kita mau quit. Jadi dia faham sendiri. Mau hadir Jumaat itu, tujuan kita hadir Jumaat itu mau dengar khutbah. Sebab khutbah itu yang menggantikan dua rakaat dalam sembahyang zuhur. Kenapa ni Jumaat kita dua rakaat sahaja? Dua rakaat diganti oleh khutbah ini. Khutbah yang pertama dengan khutbah yang kedua. Jadi kita sembahyang cuma dua rakaat. Kalaulah kita tidak mendengar khutbah, macam mana kita punya ini? Tidurlah pula kita. Bagus kalau kita sedar kita tidur itu tidak terbegini ke, tidak begini ke, atau ke depan ke. Iya. Kalau yang macam begini ni dia tidur tidak dalam keadaan tetap punggung, batal dia punya air wudu. Artinya kalau dia tersedar sudah qamat, dia kena ambil air wudu sekali lagi. Sebab dia tidak tidur dalam keadaan yang tetap punggung. Tidur yang tetap punggung ni kita artinya angin itu tidak keluar bila kita bila kita duduk. Bukan begini, itu payah ni pengurus. Kalau yang macam begitu terpaksa dia ambil air wudu balik. Kalau dalam keadaan orang dah ramai, apa perlu keadaan orang ramai? Nampak payah juga itu. Dan kalau kita di tengah-tengah duduk, mau ambil wudu lagi di belakang. Ini bila sudah tamat, kelangkap betul kita. Macam mana? Jadi sebaiknya cuba sebelum Jumaat itu kailulah sikit, pengurus tidur saja supaya tidak mengantuk nanti dengar khutbah. Tapi kalau dengar lagu-lagu tidak pula dia mengantuk pengurus. Kan? Yang dung-dang, bukan pula dia dia pula dia mengantuk, tapi dengar khutbah dia mengantuk pula. Pelik. Pelik. Jadi sebaiknya yang pergi dengar khutbah pada hari Jumaat itu mempersiapkan diri betul-betul. Jangan tidur, jangan main handphone, jangan buat benda yang lain. Sebab itu dikira laga di dalam mazhab Imam Syafi'i, maka tidak ada Jumaat baginya. Artinya dia tidak akan mendapat Jumaat pada waktu itu. Artinya kalau tidak ada Jumaat dia kena sembahyang zuhur. Sedangkan ulama lain Hanafi mengatakan bahawa yang tidak ada Jumaat itu dia maksudkan cuma pahala Jumaat itu kurang. Jadi terpulang kepada kita untuk mengambil mana pendapat ini sedikit ada perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Ya. Alhamdulillah, terima kasih soalan daripada timbalan Solo tadi kan. Nampaknya kita dapat iktibar di sini. Yang saya nampak dua rakaat tu yang kita dengar khutbah tu. Subhanallah. Ya, terima kasihlah di atas soalan tersebut ya. Dan juga kita pun ada juga beberapa mazhab tadi diterangkan oleh Al-Fadil. Jadi di sinilah ilmu yang kita dapat insyaallah. Dan sebelum kita menutup majlis, kita minta lagi satu soalan lah daripada warga kita ni insyaallah. Supaya kita dapat manfaat daripada warga kita dari kampung ni, supaya kita lagi dapat ilmu yang lebih bertambahlah iman kita insyaallah. Dengan itu majlis mempersilakan insyaallah. Assalamualaikum Ustaz. Saya mau tanya pasal doa sendirilah. Karena ini kita di umat Islam ini diwajibkan sembahyang berjamaah. Jadi masing-masing kita doa sendiri di mana tempatnya boleh kita baca doa sendiri. Karena kita ini semua diwajibkan sembahyang berjamaah. Masih kalau boleh minta bagi nama penutup insyaallah. Nama saya Amran, tinggal di kampung sini. Alhamdulillah. Tuan Amran Ustaz, di geran soalannya berkenaan pasal doa lah. Kadang-kadang untuk saya tambah sedikit tentang doa ni, kadang-kadang kita berjamaah dengan imam. Adakah mereka ni kadang-kadang imam tu akan berdoa dengan doa sama ada doanya tu makmum atau macam mana? Tapi soalan beliau ni lebih kepada kadang-kadang doa untuk sendiri itu Ustaz.
Maksudnya ada afdalnya kadang-kadang kita mendoakan, kita pun ada hajat untuk mendoakan diri kita dan ada hajat kita yang tersendiri. Tetapi bila kita ada imam, so di mana kita memasukkan, begitu kan? Dalam perhatian, lebih kurang soalannya lebih kurang begitu Ustaz, pendekatannya. Jadi mohon pencerahan Al-Fadhil Ustaz. Ya. Berkaitan dengan yang pertamanya, minta maaf nih Ustaz, bang, berkaitan dengan salat berjamaah ini. Salat berjamaah ini ulama berselisih pendapat, tapi Ustaz tidak mengulas ini secara panjang. Cuma saja Ustaz menerangkan sedikit saja berkaitan dengan salat berjamaah ini. Ulama berselisih pendapat. Di dalam mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i, yang mengatakan salat berjamaah ini cuma fardu kifayah. Fardu kifayah artinya apabila beberapa orang di kalangan masyarakat itu telah menunaikannya syarat berjamaah 2 orang kah, 3 orang kah, itu sudah memadai. Dia berdasarkan kepada hadis Nabi SAW dalam Sahih Bukhari, salatul jamaah afdal min salatul fardhi bi 27 darajah. Dia mengatakan bahawa salat berjamaah itu lebih baik daripada salat secara bersamaan dengan pahala rakaatnya 27 rakaat. Di dalam mazhab Imam Maliki dengan mazhab Imam Hanafi, mereka mengatakan salat berjamaah ini sunat muakkad. Sunat muakkad berdasarkan kepada seorang laki-laki apabila dia jalan jauh daripada rumahnya untuk datang ke masjid dan keadaan pula pada waktu malam, itu lebih baik. Lebih besar dia punya pahala. Wal ab'ad wa ajruhu a'zam. Artinya pahalanya lebih besar orang yang berjalan dalam keadaan gelap dan keadaan jauh datang ke masjid. Ini berdasarkan kepada dalil yang digunakan di dalam mazhab Imam Maliki dengan mazhab Imam Hambali. Mereka mengatakan sunnah salat berjamaah ini hukumnya adalah sunat muakkad, sunat yang sangat-sangat dituntut untuk kita melakukannya. Dan cuma mazhab Imam Hambali yang mengatakan salat berjamaah adalah wajib, berdasarkan kepada seorang yang buta yang bertanya kepada Nabi SAW. Tanya Nabi kepada dia, meminta kepada Nabi SAW, alaysa li rukhsatan, untuk dia tidak sembahyang di masjid sebab dia berada dalam keadaan buta. Kata Nabi, lalu Nabi SAW memberikan kelonggaran untuk dia tidak sembahyang di masjid orang buta. Tapi bila dia sudah pergi, Nabi SAW manggil dia, atasma'u an-nida, ada kau dengar ni azan? Dia kata, na'am. Qal fa'ajib. Kata Nabi SAW, maka ada kau jawab, artinya kau kena datang. Jadi berdasarkan kepada hadis ini, ulama Hambali mengatakan salat berjamaah adalah wajib. Jadi ulama berselisih pendapat mengenai benda ini. Syafi'i kita fardu kifayah, Hanafi dengan Malikiyah sunat muakkad, Hambali wajib. Jadi di mana kita harus berdoa apabila kita ikut imam dalam salat berjamaah ini? Sebab imam yang akan melakukan doa. Kalaulah kita ada hajat yang sendiri, sebab itulah kata Ustaz, lepas daripada sembahyang berjamaah, kita disunatkan sunat muakkad, hukumnya lepas daripada sembahyang maghrib, lepas daripada sembahyang isya, itu merupakan sunat muakkad untuk kita berdoa. Doa ini antara doa yang dimakbulkan ialah dubur kullu salat. Okey, dubur kullu salat, setiap selepas daripada setiap lepas sembahyang, antara doa yang makbul itu waktu itu. Jadi lepas kita sembahyang sunat 2 rakaat itu, kita boleh mengangkat tangan kepada Allah SWT meminta doa khusus untuk kita lepas daripada sembahyang sunat. Macam tadi kita sembahyang maghrib, lepas daripada sembahyang maghrib kita sembahyang sunat 2 rakaat. Maghrib tadi kita ikut imam. Lepas ikut imam berdoa, lepas tu habis sembahyang kita sembahyang sunat 2 rakaat, minta doa. Di situ boleh. Di situ boleh cara. Ataupun cara yang lain lagi, kalau contohnya kita ni orang yang malas sembahyang sunat ini, pengurusi antara azan dengan iqamah. Antara azan dengan iqamah itu merupakan satu
yang mana doa di situ adalah mustajab juga. Selepas daripada azan dilakukan, sebelum iqamah didirikan ataupun disebut oleh Bilal, maka di situ kita boleh berdoa. Itu pun antara doa yang mustajab di situ, antara azan dengan iqamah. Jadi ini dalam sembahyang fardu lah maksudnya di sini, tempat-tempat yang kita berdoa di situ lepas daripada azan, sebelum iqamah, dan waktu kita sembahyang sunat 2 rakaat lepas daripada maghrib, lepas daripada isya, ataupun dalam kalau zuhur boleh sebelum zuhur, lepas zuhur pun dikira sunat 2 rakaat, kecuali asar ini dia tidak ada, dia tidak ada muakkad, dia cuma ghairi muakkad sebelum asar. Begitupun lepas daripada imam berdoa, kalau kita mau berdoa sendiri boleh, tidak ada masalah. Dia doa khusus untuk diri kita sendiri. Ini antara tempat-tempat yang insya-Allah doa kita itu didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa mustajab artinya. Tapi begitu pun ada juga dinukilkan kalau kita mau doa yang mustajab lagi, Imam Syafi'i ada mengatakan, inna doa yustajabu fi khamsa layali. Sesungguhnya doa ini dimakbulkan dalam 5 malam. 5 malam. Yang pertama fi lailatul Jumat, malam Jumat, doa kita dimakbulkan. Yang kedua lailatul Idhi, lailatul Adha, ini pada malam hari raya haji. Nanti orang sibuk mengemas rumah apa semua, kan? Orang ada yang sibuk sibuk meminta doa, kita sibuk waktu raya, malam raya tu bang, kan? Ini mana kita ingat lagi berdoa apa semua? Sibuk memotong ayam, sibuk memotong kambing dan sebagainya, dan siap-siap pasal mulai lagi ini malam, kan? Tidak ada doa. Sedangkan malam itu merupakan malam mustajab. Begitu juga malam Aidil Raya Adil Fitri. Malam Aidil Raya Adil Fitri itu antara doa yang mustajab. Jadi sekurang-kurangnya kalau kita tengok isteri kita itu sibuk di dapur, janganlah juga kita ikut menyibuk, Pak. Kan? Doa kita sekejap meminta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga hari raya yang kita sambut pada hari ini mendatangkan kebahagiaan kepada diri kita, keluarga kita, dan kaum kerabat kita, dijauhi daripada segala malapetaka. Maka kita minta doa itu ataupun doa supaya kita dapat jumpa dengan ibu bapa kita, keluarga kita dan sebagainya. Dan awal lailatul Rajab, hari yang pertama dalam bulan Rajab itu antara doa yang dimakbulkan. Dan lailatul nisfu min Sya'ban, malam pertengahan bulan Sya'ban. Ini antara 5 malam yang mana doa dimakbulkan berdasarkan kepada mazhab Imam Syafi'i. Ya. Alhamdulillah, nampaknya huraian itu panjang kan, bab doa itu. Kita tunggu kepada warga-warga Kampung Sidil ini untuk beberapa malam ini dengan 3 soalannya dan dihurai oleh Al-Fadil tadi. Tunggu panjang dan kita bertua lah. Jadi tuan-tuan, kita hanya mampu dapat bagi 3 orang saja dulu, dan kita tangguh untuk minggu hadapan lagi lah. Jadi seterusnya kita bagi juga kepada peserta-peserta yang mengikuti dalam secara langsung dalam FB, dan kita bagi juga kepada warga-warga penduduk Kampung Putatan insyaAllah. Dan kepada warga-warga yang peserta yang berada di luar yang menyertai kami, boleh datanglah ke Surau Kani setiap minggu insyaAllah, ya. Dan mendakan masa pun telah mencukupi kita. Jadi dengan itu sekali lagi lah bagi pihak BQ mengucapkan ribuan terima kasih dan berbanyak-banyak kepada yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah. Dengan kesibukan masa, beliau masih ada ruang dan peluang untuk membagi pencerahan program Tanyalah Ustaz biar tahu dan keliru. Jadi harapan kami di sinilah supaya dengan warga kami, dengan
dan juga peserta yang menyertai dalam mimpi ini mendapat manfaatlah dan pencerahan. Ya, semoga kita dapat iktibar dan kita coba amalkan dan sampaikan kepada saudara-saudara kita. Ya, insyaallah. Dengan itu majlis lagi sebelum menutup kita mohon doa daripada Al-Fadil untuk memberkati majlis kita pada malam ini. Dengan itu majlis terus saja kepada Al-Fadil dengan doa tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم إنا نسألك أن تحرم وجوهنا على النار. اللهم طهر بيوتنا من الحرام وطهر مجتمعاتنا من المنكرات. اللهم اجعلنا جميعا آمرين بالمعروف ناهين عن المنكر. اللهم وفقنا جميعا بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. اللهم زين في قلوبنا الإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم أعنا على هذا الحرام الذي عم وتم إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح مجتمعات المسلمين وردها إليك ردا جميلا. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Dengan berakhirnya dengan doa tersebut, insyaallah semoga kita akan bertemu lagi pada minggu hadapan insyaallah. Dengan itu menutup majlis kita dengan tasbih kifarah dengan surah Al-As. Subhanallah bihamdi subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illallah astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.